Baik, seperti biasa, lintas langsung mengambil tempat dimulakan dengan Bumi Kenyalang. Nor Sila Talaha telah bersedia di RTM Kuching. Silakan, Nor Sila. Terima kasih Nurul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan akan mempercepatkan pembinaan semula sekolah-sekolah daif di seluruh Sarawak. Timbalan Menteri Pendidikan Teo Ni Ching berkata dengan peruntukan RM100 juta dan RM1 bilion daripada Kerajaan Sarawak, beliau yakin kesemua sekolah daif dapat dinaik taraf. Di bawah pelan pembinaan sekolah baharu yang ditetapkan, kesemua 207 sekolah-sekolah daif itu akan dibina menggunakan sistem binaan berindustri IBS bagi menjimatkan kos. Because the money is there, kita boleh start sekarang lah, yang kita memang tengah melaksanakan projek-projek tersebut. Tetapi oleh sebab satu bilion itu kami belum dapat lagi, KPM belum dapat lagi, jadi saya juga harap KPM boleh dapat secepat mungkin supaya kita boleh start projek ini secepat mungkin lah. Walau bagaimanapun, beliau berharap Kerajaan Sarawak dapat mempercepatkan pembiayaan RM1 bilion bagi membaik pulih prasarana sekolah daif. Teo bercakap kepada pemberita selepas melawat Sekolah Kebangsaan Sebandi Matang di Asajaya. Sementara itu, dalam majlis berasingan di SK Tanjung Apong Tambirat Semarhan, Teo Ni Ching memaklumkan Kementerian Pendidikan telah memperuntukkan RM2 juta kepada sekolah itu bagi projek pembangunan semula kemudahan sekolah tersebut. Katanya SK Tanjung Apong merupakan antara 34 sekolah daif di Sarawak yang telah dikenapasti untuk pembangunan semula tahun ini. Peruntukan tersebut adalah untuk pembinaan 6 bilik kelas dan 8 tandas sekolah dan akan dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya yang kini sedang menyediakan dokumen tender dan akan dikeluarkan pada akhir bulan ini. Sementara itu, Guru Besar SK Tanjung Apong Ustaz Padli Bujang berkata sekolah tersebut memerlukan pembangunan semula terutama kemudahan asrama bagi menampung permintaan yang semakin meningkat. Selain daripada blok kelas, kita juga memerlukan asrama. Ketika ini asrama kita hanya mampu menempatkan 36 orang penghuni, sedangkan permintaannya bertambah dari masa ke semasa. Dan sekarang ini pun queue menunggu untuk masuk ke asrama semakin bertambah. Sekolah yang telah wujud sejak 1961 itu masih mempunyai kemudahan seperti kediaman guru berstruktur kayu dan kini menyediakan kemudahan pendidikan kepada 182 murid dari prasekolah hingga darjah 6 bagi penduduk dari Kampung Sri Tajo, Kampung Lubuk Kera, Kampung Tambirat dan Kampung Tanjung Apong. Pendaftaran murid berkeperluan khas MBK di sekolah kerajaan masih pada tahap yang rendah dan setakat ini hanya 14% MBK telah didaftarkan. Timbalan Menteri Pendidikan Teo Ni Ching berkata faktor tidak mahu anak berkeperluan khas dilabelkan sebagai orang kurang upaya OKU merupakan antara penyebab ibu bapa enggan menghantar anak mereka ke sekolah kerajaan. Social stigmas, yes, is one of it. Some parents, because they don't like, they don't want their children to be labored, especially as children, or to labor as what we call it in Bahasa OKU. So some parents cannot accept the fact, in denial, basically it's in denial. Teo menambah tidak mengetahui bahawa adanya pendidikan khas disediakan oleh sekolah kerajaan juga menyumbang kepada tahap pendaftaran yang rendah. Setakat Januari tahun ini, seramai 83,039 orang MBK telah mendaftar di sekolah kerajaan dengan 5,804 adalah di Sarawak. Teo menjelaskan adalah perlu bagi ibu bapa mendaftarkan anak-anak berkeperluan khas di sekolah yang menawarkan program pendidikan khas integrasi PPKI atau program pendidikan khas PPK selaras dasar penolakan sifar kementerian. Jelasnya adalah penting MBK ditempatkan di sekolah aliran perdana untuk kebaikan pelajar tersebut agar tidak merasa terasing serta dapat meningkatkan keyakinan diri kerana bergaul dengan pelajar normal dan sebaliknya pelajar normal pula boleh menghargai serta membantu pelajar yang berkeperluan khas. Kerajaan katanya juga telah menyediakan peruntukan RM140 juta tahun ini sebagai elaun khas untuk MBK dalam usaha menggalakkan ibu bapa mendaftar anak-anak mereka di sekolah aliran perdana. Setakat Januari 2019, terdapat 2,375 buah sekolah seluruh negara telah membuka kelas PPKI iaitu 1,545 di sekolah rendah dan 830 di sekolah menengah. Teo bercakap
bercakap dalam sidang media selepas melawat sekolah berpendidikan khas SJKC Bintawak di Kuching yang mempunyai 38 orang MBK. Penganjuran program bersama Mufti Anjuran Tabung Baitulmal Sarawak TBS bertujuan untuk menyebar luas fahaman tentang Islam kepada penduduk setempat. Bertemakan ke arah pembangunan ummah, program sehari itu diadakan di beberapa buah kampung di Bintulu semalam. Ia dimulakan dengan ziarah asnaf di tiga lokasi iaitu Kampung Jepak, Kampung Kemunting dan Kampung Sibiu. Semasa sesi ziarah asnaf itu, TBS turut mengagihkan zakat dan sumbangan berupa barangan keperluan harian kepada golongan asnaf. Banyak-banyak makcik terima kasih. Kami tak beri tolong dengan makcik. Yalah, keadaan kami itu memanglah orang susah. Mun aku sik susah sik ku minta. Saya kerja dulu-dulu ini tidak dapat lagi. Makan betul-betuanlah untuk teman. Terima kasih saja. Kemuncak program bersama Mufti ialah forum bicara ilmu yang bertajuk Bersama Menjana Pembangunan Ummah yang diadakan di Masjid Darul Hidayah Kidurong Bintulu malam tadi. Pengurus Besar Tabung Baitulmal Sarawak, Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili berkata, penganjuran program itu diharap dapat membantu TBS dalam membangunkan ummah dari pelbagai sudut termasuk ekonomi, kemasyarakatan dan keagamaan selain mengupas isu semasa yang melibatkan kepentingan Islam. Kita turun ke padang ini adalah sebagai cara kita menzahirkan bahawa kita prihatin dengan mereka yang memerlukan, khususnya mereka dalam keadaan yang agak daif. Beliau turut berharap sokongan dan kerjasama yang berterusan daripada masyarakat Islam dalam memartabat institusi Islam khususnya Tabung Baitulmal Sarawak dalam menerajui pembangunan Islam di negeri ini. Sarawak tidak pernah memusnahkan habitat asal orang utan, malah melakukan banyak kerja-kerja konservasi untuk memastikan spesies primat itu tidak pupus. Demikian tegas Timbalan Pengurus Besar Sarawak Forestry Corporation, Abang Arabi Abang Imran yang merujuk kepada tuduhan liar pihak luar yang mungkin mempunyai agenda tersendiri. Katanya tuduhan liar itu dibuat kerana kurang pengetahuan mengenai isu sebenar atau pihak itu sendiri tidak pernah menjalankan kajian dan penyelidikan terperinci. Beliau menyatakannya pada program Orang Utan Angkat bersama sekumpulan 21 pelajar diploma dalam jurusan diplomasi, Institut Hubungan Luar Negara dan Diplomasi, Kementerian Luar Negara di Pusat Hidupan Liar Semenggoh di Kuching. Katanya antara langkah konservasi yang dilakukan oleh Kerajaan Sarawak dan agensi-agensi berkaitan ialah mewartakan sekurang-kurangnya 10% atau 1 juta hektar kawasan tanah di Sarawak menjadi kawasan terlindung sepenuhnya atau sanctuary hidupan liar. Sasaran itu semakin hampir dengan lebih 800,000 hektar kawasan yang diwartakan untuk tujuan itu. Langkah konservasi yang lain ialah menubuhkan pusat hidupan liar seperti di Semenggoh dan terlibat dalam aktif agenda Heart of Borneo. Abang Arabi berkata orang utan adalah spesies primat yang hidup sendirian, tidak seperti spesies primat yang lain, dan kebanyakan orang utan tertumpu di bahagian pedalaman Sarawak iaitu Sebuyau, Lubu Antu dan Lanca Antimau yang merupakan sebahagian daripada kawasan Heart of Borneo. Kawasan tersebut tidak dibangunkan dan amat sesuai bagi orang utan untuk hidup bebas tanpa gangguan manusia atau pemburu haram. Populasi orang utan di kawasan Sarawak adalah sekitar 1,800 hingga 2,000 ekor. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5. Petang ini untuk berita seterusnya, kita kembali bersama Nurul